Ephedra atau nama lainnya mahuang merupakan tanaman herba yang digunakan sejak era perubatan kuno China. Ephedra sangat popular pada tahun 1980-an kerana dipercayai mampu menurunkan berat badan dan meningkatkan kemampuan berolahraga. Pada tahun 2004, populariti Ephedra menjadi herba terlarang kerana mempunyai potensi berbahaya yang boleh menyerang sistem saraf pusat dan meningkatkan risiko penyakit. Bahan utama dalam Ephedra adalah ephedrine alkaloid dan pseudoephedrine yang boleh meningkatkan degupan jantung, menyempitkan pembuluh darah dan melebarkan saluran bronkial. Kandungan tersebut boleh membuatkan suhu tubuh meningkat dan kadar metabolisme menjadi laju. Selain itu, Ephedra juga mempunyai kesan sampingan seperti mual, sakit kepala, cirit-birit, gelisah, gementar dan mulut kering. Herba ini mempunyai pantang larang dan tidak boleh digunakan oleh individu selepas menjalani operasi, wanita hamil, ibu menyusu dan juga individu bulimia. Ephedra datang dalam bentuk kering atau cecair. Ia boleh diambil sebagai tablet atau kapsul. Namun, herba ini juga boleh memberi tindak balas negatif kepada tubuh badan yang menggunakan ubatan seperti kumpulan ubatan monoamin, oxidase inhibitor, MAO, ubatan beta blocker, ubatan yang merawat darah tinggi, ubatan tricyclic antidepressant, ubatan diuretik, ubatan digoxin, ubatan entropin, ubatan theophylline dan ubat oksitosin, dan juga membantu atlet untuk meningkatkan kecergasan mereka dalam bersukan. Ephedra juga boleh digunakan untuk merawat penyakit terutamanya penyakit asma, batuk, bronkitis, peradangan pada paru-paru, rhinitis allergic, resdung dan hidung tersumbat. Bagaimanapun, anda dinasihatkan untuk meneliti terlebih dahulu sebelum menggunakannya sebagai ubatan anda. Dapatkan pandangan serta nasihat doktor tentang pengambilan ubatan ini agar bersesuaian dengan tubuh anda. Untuk perkongsian, jom subscribe Herbal Beauty Channel ini. Kami akan kongsikan pelbagai jenis kebaikan herba yang lain. Jumpa lagi untuk video yang akan datang hanya di Herbal Beauty Channel. Sihat-sihat selalu!